Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Minta maaf kalau suara saya tak berapa jelas kerana hujan kuat di rumah sekarang. Di tempat saya hujan kuat sekarang. Okey, saya ingat lagi pada waktu PKP yang baru saja bermula dulu. Ada satu ketika Tan Sri Muhyiddin Yassin dia buat lucu-lucu pakai baju kelawar. Hari ini pun saya pakai baju kelawar kerana saya dapat cabaran daripada seorang yang sangat saya cintai, istri saya. Pakai baju kelawar kalau berani. Okey, saya pakai baju kelawar. Sebenarnya baju kelawar ini baju saya sendiri. Saya suka pakai baju kelawar ketika tidur. Senanglah. Jadi kalau kamu pun pernah pakai begini, kamu komenlah. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tapi selesa lah. Selesa ada baju kelawar. Ah, rasa macam kelawar. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Akhirnya ada berita gembira untuk Dato' Sri Najib Tun Razak yang memang mengejutkan. Okey, kemenangan. Akhirnya Najib Razak ada berita yang menggembirakan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Najib Razak menang. Najib Razak menang dan Rosmah Mansur pun menang kali ini, tuan-tuan dan puan-puan. Baru sebentar tadi, tak lebih sejam yang lalu, Mahkamah Umum keputusan yang Mahkamah Rayuan mengumumkan kemenangan bagi Dato' Sri Najib Tun Razak dan Rosmah Mansur. Tahniah diucapkan kepada kedua-dua mereka. Depak gagal hidupkan saman terhadap Najib dan Rosmah Mansur. 29 April 2022 baru sebentar tadi pukul 7 kita terima berita ini. Tahniah diucapkan kepada Dato' Sri Najib Tun Razak. Ini pasti menggembirakan semua peminat-peminat, penyokong-penyokong Dato' Sri Najib Tun Razak. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Mahkamah Rayuan Putrajaya pada hari ini telah menolak rayuan seorang ahli perniagaan iaitu JR Deepak Jai Kishan, adik lelakinya serta syarikat mereka untuk menghidupkan semula saman terhadap Dato' Sri Najib Tun Razak. Isteri beliau, Datin Seri Rosmah Mansur dan tiga lagi berhubung dakwaan wujud konspirasi sehingga menyebabkan mereka mengalami kerugian. Tuan-tuan dan puan-puan, Datuk Aziza Nawawi yang telah menyampaikan keputusan panel tiga hakim itu berkata, tiada unsur penipuan, konspirasi, salah laku dan penyalahgunaan proses dalam kes itu seperti yang telah didakwa oleh DEPA, J. Rajesh dan Radiant Splendor Sdn Bhd. Panel itu yang turut terdiri daripada Datuk S. Nantabalan, Datuk C. Mi Chun memerintah kedua-dua beradik syarikat itu membayar kos yang berjumlah RM80,000, tuan-tuan dan puan-puan. Depak, Rajesh dan Radiant Splendor yang diwakili oleh peguam V. Shamsunder merayu agar saman mereka dihidupkan semula serta dikembalikan ke Mahkamah Tinggi untuk perbicaraan. Tuan-tuan dan puan-puan.